Salaman-salaman sambita. Walaupun ada saya dengar tadi ya bunyi-bunyi kecil orang berselawat selepas selesai imam menyempurnakan doa solat maghrib tadi. Ada kita dengar juga ya bunyi-bunyi kecil orang berselawat, tapi tak ramai. Tak ramai, ada selawat ada tidak. Lewat tu lah tadi kalau kalau tuan-tuan puasan bila kita solat ramai ni bergema selawat tu. Jadi pahalanya akan sampai kepada kita juga insya-Allah. Dan kebetulan apa yang kita pelajari selama ini pun adalah salah satu apa yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai pusaka peninggalan baginda kepada kita. Kan Nabi sallallahu mengatakan taraktu fikum amrayn la tadillu ma itamassakum bihima kitabullah wa sunnati. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara, dua pusaka kamu tak akan sesat sebagaimana kamu berpegang dengan kedua-duanya, iaitu kitab Allah dan sunnahku. Ini ajaranku, kata Nabi SAW. Jadi salah satu dari ajaran Nabi SAW ialah sunnah tauhidiyah ataupun sunnah aqidiyah. Sunnah yang yang di dalamnya ada pelajaran aqidah, pelajaran tauhid. Dan Nabi SAW mengingatkan ajaran kepada kita yang ini apa dia tuan-tuan, bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa tauhidnya? Iaitu akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang selalu disebut oleh Tuan Khatib pada khutbah yang kedua kepada kita. Jangan kita berpegang dengan lain, dan berpegang dengan akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Apa dia tuan-tuan? Bahawasanya Allah SWT dalam salah satu daripada tonggak akidah Ahlussunnah wal Jamaah ni ialah Allah SWT itu ada memiliki 20 sifat-sifat ketuhanan yang mustahil ada pada semua makhluk ataupun pada mana-mana makhluk. Antara ini kita dah bincang, yang dah kita sempurnakan ialah sifat wujud. Yang dalam sifat 20, sifat wujud kita dah bincang. Sesatunya sifat Allah SWT dalam kumpulan sifat sifat Allah yang berbentuk nafsiyah. Sifat Allah berbentuk nafsi ada satu je, iaitu wujud. Apa dia? Sifat-sifat yang berkaitan dengan zat Allah SWT itu sahaja. Jadi kita masuk kepada kumpulan yang kedua dalam sifat-sifat 20, iaitu sifat salbiyah. Pada buku surat dalam kitab ni, kita sifat 20, satu pengenalan yang dikarang, disusun oleh Tuan Guru Ustaz Mahathir Jol Sarawaki ni, Al-Kucing Asrawaki ni, pada muka surat 109, ya, sifat salbiyah yang kita akan mengaji dalam majlis ilmu ini. Mudah-mudahan Allah SWT beri kita barakah, rahmah, maghfirah, keampunan, sakinah, ketenangan dan ganjaran pahala dari yang terbaik insyaAllah. Jadi kita sampai pada muka surat 109, iaitu sifat salbiyah. Selepas membahas satu sifat nafsiyah bagi Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu sifat wujud. Jadi sifat yang sifat nafsiyah ni sifat yang berkaitan dengan zat Allah Subhanahu Wa Taala itu sahaja. Apa tu sebut nafsiyah? Jadi sifat wujud. Para ulama usuluddin, ini ulama ilmu tauhid, ilmu akidah, meneruskan dengan perbicaraan tentang sifat salbiyah yang enam, iaitu qidam, baqa, mukhalafatu ta'ala lil hawadith, yang mu binafsihi dan wahdaniyah. Apa dia tuan-tuan? Apa maksud sifat salbiyah? Tengok, yang di bawah tu diterangkan apa makna salbiyah. Sifat salbiyah diletakkan terus selepas membahaskan sifat nafsiyah dengan tujuan takhliqiyah, iaitu mengosongkan akal fikiran dan hati manusia daripada menyamakan Allah SWT dengan makhluk. Itu maksud nafsiyah. Jadi sifat enam sifat nafsiyah salbiyah ini ialah sifat-sifat yang menafikan Allah SWT dari sifat-sifat makhluk. Jadi makhluk tak ada sifat salbiyah yang enam tadi. Kita sebagai makhluk tak ada sifat ni. Kita ada sifat yang berlawanan dengan sifat yang enam. Contohnya qidam. Qidam tu lama. Lawannya baru adalah sifat wajib bagi makhluk. Kita ni baru. Allah Ta'ala itu sedia lama ataupun sedia lama, sedia ada.
kan. Ya, Allah Ta'ala itu lama, kita ni baru. Ha, ya. Sebelum kita ada, Allah Ta'ala memang sedia ada. Dia sedia lama. Kita ni baru. Bila Allah Ta'ala takdirkan kita ni, diciptakan, dilahirkan, baru kita ada. Sebelum kita tak ada. Sebelum hari kita dilahirkan, kita tak ada. Kita baru, bila kita dilahirkan, baru ada. Contohnya bapa, itu sifat yang wajib bagi Allah. Kekal. Kita lawan sifat bapa ialah, ya, sifat kekal ialah binasa. Nampak? Kita akan binasa. Sampai masa mati kita, binasa kita. Korek balik kubur, tak jumpa dah kita ni. Jumpa tulang berulang. Kadang-kadang tulang berulang pun tak ada. Kan? Itu binasa kita. Mukhalafatu lillah ta'ala lil hawadith. Ya, berkelahi, bercanggah Allah SWT itu dengan benda-benda baru. Allah Ta'ala itu bercanggah dengan benda-benda baru, berlawanan dengan benda-benda baru. Dia takkan sama dengan benda-benda baru. Dia takkan sama dengan makhluk-makhluk ciptaannya. Takkan sama. Fikirlah macam mana pun. Sebab ada sebagian Islam berfikir bahawa ya Allah SWT itu ada mata, ada muka, ada wajah, ada kepala, ada mata, ada telinga, ada tangan, ada kaki, ada badan. Kata mereka, semua tak sama macam makhluk. Apa tak sama macam makhluk? Sifat tu sifat makhluk. Memang ada persamaan lah. Jadi tak boleh, mustahil Allah Ta'ala itu ada sifat makhluk. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Laisa kamithlihi syai'un. Mustahil Allah Ta'ala itu ada sifat makhluk. Mustahil Allah Ta'ala. Memang Allah Ta'ala itu maha melihat, maha mendengar, as-sami', maha melihat, al-basir. Betul. Tapi Allah Ta'ala tak perlu mata. Allah Ta'ala tak perlu telinga. Tak perlu. Sebab itu adalah panca indera yang diberi kepada makhluk. Sifat makhluk, dia nak melihat, perlu panca indera. Dia mata. Sifat makhluk, dia mendengar, perlukan panca indera. Mesti ada telinga. Ya Allah Ta'ala tak perlu itu semua. Sebab Allah Ta'ala itu sifat dia bercanggah dengan sifat makhluk. Kerana Allah Ta'ala itu ada. Mahanya. Maha mendengar. Maha melihat. Tidak ada batasan. Kita manusia ni melihat ada batasan. Bolehkah kita lihat dalam tembok surau kita tu apa dia? Tak boleh. Mata kita tak boleh. Tak boleh tengok. Kan? Ya. Boleh pula tengok dalam tembok surau tu, dalam tembok, dalam tiang surau ni, apa yang ada dalam tiang surau ni. Mata kita tu boleh nampak berapa persen pasir, berapa persen kesimen. Tak boleh. Tak boleh. Kan? Atta nak melihat badan, saya nak lihat badan tuan-tuan, takat yang saya boleh tengok lah, saya tak boleh tengok. Saya tak nampak jantung tuan-tuan bubur macam mana, besar macam mana, tak tahu. Bau-bau tuan-tuan macam mana, saya tak tahu. And, sebab ada batasan ni, tapi Allah Ta'ala maha melihat, as-sami' al-basir. Allah Ta'ala boleh lihat semua, tak ada batasan. Jadi Allah Ta'ala sendiri tak perlukan panca indera. Jadi kalau kita faham tu, kita takkan kata, kita takkan samakan Allah dengan sifat-sifat makhluk. Ada tempat, boleh tanya, di mana Allah? Aina Allah? Di mana Allah? Allah bersama Allah Ta'ala duduk di langit. Itu sifat makhluk. Bertempat ialah sifat makhluk. Allah Ta'ala itu tidak bertempat. Allah mawujudun bila makan. Allah Ta'ala wujud tidak bertempat. Jadi bila kita mengaji sifat-sifat ni, qiyamu binafsihi wahdaniyah. Ini semua enam sifat ini ialah sifat yang menafikan Allah Ta'ala daripada sifat-sifat makhluk. Sebab itu dinamakan sebagai sifat salbiyah. Baik tuan-tuan. Jadi kita lihat kepada sifat yang pertama. Iaitu mukusat sebelah, mukusat 10. Qidam. Maka ditanya soalan, apakah pengertian sifat qidam, cara mengetahui dan beriman dengannya, dalil serta kesimpulan tentangnya. Secara kasarnya, tidak secara ijmali, tidak secara tafsir.
secara umum, tidak secara khusus. Kalau khusus ni nak kena mengaji buka.